Kam. Ja. Mit dir. Okay. Ja. Naga bujon. Naga kabut. Nak kejar naga, nak kejar naga. Naga kabut. Badaknya timbul. Lo ikan timbul. Mau ni ikan layang kan? Ah, tidak. Ikan ikan layang lebih kan? Ikan layang lebih. Mau ni ikan expect the unexpected. Ikan layang, ikan layang lebih nah. Oh, ada ikan. Mana kah ikan? Ikan paling ayam. Koi, tu bau kecai. Where are you? Sunset di Tioman. Lebih biche. Nice view. We find the turtle down there yesterday.